ربك إنه هو السميع العليم رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين لا إله إلا هو يحيي ويميت ربكم ورب آبائكم الأولين بل هم في شوق يلعبون فارتقب يوم تأتي السماء يغشى الناس هذا عذاب أليم ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون أنى لهم الذكرى وقد جاءهم رسول مبين ثم تولوا عنه وقالوا معلم مجنون كاشف العذاب قليلا إنكم عائدون يوم نبطش البطشة الكبرى إنا منتقمون Al-Quran Allah turunkan bukan sekadar bacaan tapi untuk kita jadikan panduan dalam hidup kita. Sebab itu, jadikanlah Al-Quran teman dengan selalu membaca dan beramal dengannya. Mudah-mudahan Al-Quran sudi untuk menjadi teman kita di alam barzakh, iaitu tempat tiada peneman yang setia melainkan Al-Quran dan amal soleh. Ini menunjukkan betapa pentingnya kita yakin dengan kekuasaan Allah yang telah menurunkan Al-Quran. Dukhon ataupun asap yang akan turun pada akhir zaman nanti menjadi tanda dekatnya kiamat. Kiamat semakin dekat, tapi apa persediaan kita di akhir zaman ini? Kembalilah pada Al-Quran dengan menjadikannya rujukan utama dalam kehidupan sebelum kita meninggalkan dunia ini untuk selamanya.